Sementara itu, ahli lembaga CAAM Afzal Abdul Rahim yakin ia akan disenaraikan semula dalam kategori 1 di bawah ranking pentadbiran penerbangan Persekutuan FAA Amerika Syarikat bagi keselamatan udara dalam tempoh 12 hingga 24 bulan. CAAM juga meminta FAA untuk menilai semula perkara tersebut sebaik sahaja badan itu bersedia. Malaysia berada dalam kategori 1 sejak tahun 2003. Afzal turut mengakui terdapat beberapa kelemahan dan CAAM akan melakukan penambahbaikan secara konstruktif selain perubahan serius dalam struktur serta operasi badan berkenaan.